Okey, yang seterusnya kita nak buat single line text. Ada tiga method. Saya akan tunjukkan satu-satu. Okey, method yang pertama, kita type text dekat bawah dekat command. Enter. Okay, kemudian dia minta specify start point. Okey, kita nak start dekat mana? So kita kliklah. Okay. Kemudian dia keluar specify height. Okay, berapa tinggi, berapa dia punya size dia lah. Okay, katalah saya nak buat 5 ketinggian dia, so enter. Okay, kemudian dia kata specify rotation angle of text. So kita tak nak ni lah, kita just terima lah by default dia. So kita enter. Okay, kemudian kita boleh type lah. Okay, saya tulis, saya nak tulis electrical engineering department. Electrical engineering department. Okey, kalau kata kita nak sambung lagi bawah ke yang ni, untuk method yang pertama ni kita kena enter. Enter, kita sambung lah. Katalah politeknik Ungku Umar. Kalau kata kita tak enter, dia akan sambung lagi kat belah sebelah sini, sebelah ke kanan ni. Okey. Okey, settle method yang pertama. Okey, method yang kedua. Yang lepas kita yang start method pertama itu, jangan lupa kita escape eh. Awak tekan escape bagi dia last lah. Kita klik dulu kat mana-mana, lepas tu awak tekan escape. Okey. Untuk method yang kedua, kita nak tulis teks dekat dalam satu satu ruang lah, satu segi empat yang dia telah disediakan ke, ataupun yang awak dah buat, awak nak buat, nak tulis teks dekat dalam ruang segi empat ni. Okey. Cara dia, mula-mula kita type teks, lepas tu enter. Okey, kemudian dia keluar specify start point or text of text or justify atau style. Okey, kita letak justify J lah. Enter. Okey, kemudian kita dia bagi option nak apa, nak left, center, right, align, middle, fit, apa semua lah. Jadi kita tekan fit lah, sebabnya kita nak memenuhi satu ruang segi empat ni. So tekan fit ataupun kita type F, kemudian enter. Okey, lepas tu dia keluar, dia kata specify first end point. Jadi satu ni lah point yang pertama, start dekat mana. Okey, kita klik bawah ni. Okey, kemudian dia keluar specify second point. Okey, sampai sinilah kita nak. Okey, dia memenuhi ruang daripada start tu sampai ke hujung segi empat. Okey, kemudian dia minta specify height. Berapa ketinggian, berapa size tulisan yang kita, teks yang kita nak tulis tu. Katalah saya letak 15. Petak ni tinggi dia 15 eh. Jadi saya nak memenuhi ruang, saya letak 15. Ikutlah kalau awak nak berapa tinggi dia. Tapi ni kalau macam ni, saya nak fit pada ketinggian tu lah. Okey, saya letak 15. Enter. Kemudian disuruh kita tulis teks. Teks apa yang kita nak tulis. Okey, katalah saya tulis politeknik Ungku Umar. Okey, kemudian kalau kita dah habis, kita kliklah mana-mana dulu. Lepas tu baru kita escape. So dia dah ni lah. Okey, nampak tak tulisan dia memenuhi ruang segi empat. Segi empat tadi tu. Okey, dah siap untuk method yang kedua. Okey, method yang ketiga, saya nak tulis dekat ruang segi empat ni politeknik Ungku Umar juga, tapi tulisan tu saya tak nak bersentuhan dengan side ni, side segi empat ni. Maksudnya dia tengah-tengah ni tulis, elok je politeknik Ungku Umar, dia tak melekat lah macam ni. Ini bersentuh kan tulisan dia kan. Okey, macam mana nak tulis? Mula-mula kita
type text dekat command, enter. Kemudian ada keluar specify first endpoint of tag baseline or justify ataupun style. So kita nak justify, kita type J, enter. Okay, kemudian kita nak fit. Walaupun kalau tadi fit maksudnya fit pada segi empat ni kan, tapi nanti dulu kita kita pilih fit juga, tapi nanti kita bagi size fit tu, size dia macam mana. Mula kita F dulu, fit. Okay, enter. Okay, kemudian dia keluar specify first endpoint of tag baseline. Tag baseline. Okay, yang ini kita nak first tu, tapi kita nak bagi dia ada gap sikit kan, size dia tu. Kita kena ada object snap ni, yang ini lah, toolbar yang ini kena keluarkan. Macam mana nak keluarkan ni? Dekat toolbar draw ni, awak klik kanan. Kalau tak ada lagi, awak keluarkan dulu dia punya ni. Awak pergi cursor awak ni, pergi dekat bahagian toolbar draw ni, awak klik kanan, dia akan keluar macam ni. Awak cari object snap, klik object snap tu. Ni sebab saya antik, so kita keluarkan balik semula. Cari object snap. Okay, klik, dia keluar. Okay. Okay, bila keluar, bolehlah. Selepas tu tadi kita klik object snap, ambil yang second ni, snap form ni. Okay, klik snap form. Kemudian pick mana-mana. Kita start dari sini kan, kita klik. Okay, kemudian dia kata specify first endpoint of tag base, endpoint of tag baseline. Okay, specify dia punya offset tu, dia punya apa, berapa dia punya jarak ni kan. Kita klik sini, tapi kita nak berapa dia punya gap dia tu kan. Jadi saya nak dia daripada sini 5, size dia 5, ke sini 5, ke atas 5. Maksudnya tak benda, tak kenalah dinding ni. Okey, nak masukkan dia punya dimension tu, ingat tak, kita kena letak alias. Kalau ke kanan dan ke atas, positif lah, 5.5. Then enter. Nampak tak, dia dah gap dah, dia start kat sini, atas 5, ke kanan 5. Okey, kemudian kita nak dia punya, dia kata specify second endpoint of tag baseline. Okey, kita sama juga, kita ambil juga ni, sebab kita nak, kita nak klik sini, tapi kita nak, dia nak gap juga. Jadi kita klik snap, object snap. Kemudian kita ni kat sini. Dan kita masukkan dia punya size. Okay, yang tadi negatif, positif ke kanan, positif ke atas, positif kan. So kita nak ke kiri. Bila ke kiri jadi negatif lah, berlawanan. So kita masukkan 5. Ke kiri jadi negatif 5 lah, dan ke atas masih lagi positif 5. Enter. Kemudian ketinggian dia kita nak 5. Ketinggian tulisan tu lah. Tadi saya buat ketinggian 15 kan. Tapi kalau tu kita kira lah, tadi kita dah bawa ke atas 5. Jadi nak atas ni pun mesti kita nak gap juga 5 kan, macam nak tengah-tengah kan. Jadi 5 dah tolak 10. 15 tolak 10, jadi tinggal 5 lah. So kita buatlah ketinggian dia 5. Enter. Yang kita boleh tulis Politeknik Unpu Omar. Setelah saya nak tambah Ipoh. Ipoh. Nampak tak? Dia dah ada gap. Dia tak melekat lah, macam dia tak fit macam yang method yang kedua. So dia betul-betul dekat tengah-tengah. Okey, dah siap untuk method yang ketiga, untuk single line text. Jangan lupa sebelum kata nak buat benda lain,
awak klik dulu tempat lain, kemudian awak tekan escape. Jadi dia keluar balik yang cursor yang macam ni lah. Maksudnya awak boleh ready untuk next next punya command. Okey, yang seterusnya multi line text. Okey, multi line text ni macam method yang pertama, kalau kita nak buat multi line, kita kena enter, tekan enter. Selagi kita tak tekan enter, dia akan sambung je single line macam tu kan. Okey, multi line text ni kita setting dia satu ruang kita nak bagi kita ni satu ruangan tu kita dah setting untuk kita tulis teks. Jadi selagi ada ruang tu dia akan, selagi tak sampai dia punya hujung tu dia akan memenuhi lah. Tak sampai hujung tu kalau kata tak muat dia akan sendiri turun ke bawah. Okey, kita cuba multi line sama ada boleh juga kat teks ni pilih multi line. Jadi kalau kita jadi single line lah, jadi yang ni multi line. Okey, kalau tak pun sama juga macam sebelum ni kita type dekat command. Tapi untuk multi line yang sebelum ni single line kita tulis text saja. Untuk multi line kita M text enter. Okey. Specify first corner. Okey. First corner maksudnya nak start dekat mana. Okey, kita klik kat mana. Kemudian kita dia kata specify opposite corner, last punya, last perkataan titik kita nak letak kat mana. Kalau ikut yang ni, saya nak buat kat last ni lah. So kita klik kat situ. Okey, kemudian dia suruh M tag, maksudnya dia suruh tulis lah. Okey, saya nak awak tulis awak punya nama dan nombor matrik kat sini untuk ruangan and multi line text ni. Nampak tak? Dia bila dah sampai dia punya hujung ni, dia akan auto. Kita tak payah tekan enter. Dia akan auto turun ke bawah. Maksudnya kita dah buat first kat sini dan end point dekat hujung bawah ni kan. Jadi dia tahu dah empat segi ni. Dia tak boleh lebih daripada size dekat sebelah kanan ni. Okey, dah. Okey. So dah settle untuk multi line text. Okey. Terima kasih.